Malaysia akan mengalami fasa peralihan monsun bermula Isnin ini hingga pertengahan Mei depan, sekaligus menandakan berakhirnya monsun timur laut sejak 3 November lalu. Rangkaian tindak balas bencana syarikat berkaitan kerajaan GLC dan syarikat pelaburan berkaitan kerajaan GLIC kini dikenali sebagai GLC Demi Rakyat dan Negara GDRN. Hazanah Nasional Berhad memperuntukkan RM6 bilion untuk tempoh 5 tahun berusi dana impak bagi mewujudkan pulangan sosioekonomi serta mengukuhkan daya ketahanan negara. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.